Dato' Sri Anwar Ibrahim dijadualkan menghadiri beberapa program pada Jumaat, termasuk melancarkan sambutan ulang tahun ke-75 dan perasmian Ibu Pejabat Bulan Sabit Merah Malaysia PBSM. Pada masa sama, Perdana Menteri akan menghadiri Majlis Sambutan Hari Raya Aidilfitri Jabatan Penjara Malaysia di Penjara Sungai Buloh pada sebelah petang. Ketua Sekretariat Kerajaan Perpaduan Dato' Dr. Ashraf Wajdi Dusuki akan mengadakan taklimat dan sidang media berkenaan Konvensyen Nasional Kerajaan Perpaduan di Ibu Negara. Adakah kadar dasar semalaman OPR akan naik lagi? Ia akan dibincangkan menerusi segmen Niaga Awani bersama pakar ekonomi MIDF Research Abdul Muiz Murhalim. Tumpuan dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.